Bila mana seseorang ditahan dek kerana tulisan mereka yang memfitnah pemimpin negara, mulalah ramai yang nak jadi hero. Yang menyuarakan ketidakpuasan hati mereka, kononnya kerajaan pada hari ini tidak membenarkan kebebasan hak bersuara rakyat. Sebenarnya ada beza antara fitnah dan kebebasan bersuara. Dah banyak kes-kes yang melibatkan isu ni. Akibat jari, badannya binasa. Akibat tulisan, kerjaya jadi cagaran. Dek kerana nafsu mahu memburukkan kerajaan, muka yang dapat malu. Sebelum ini tular di media sosial apabila seorang lelaki melakukan gurauan berkenaan dengan pasport negara. Lelaki tersebut dalam satu posting telah muat naik satu gambar dan mengajak audiens meneka apa yang hilang dari pasport tersebut. Untuk menjawab persoalan, sekiranya ada yang terlepas pandang gurauan ini, part yang hilang daripada pasport adalah part yang mengatakan pasport Malaysia sah digunakan termasuk di negara itu. Tengoklah betapa tak sensitifnya lawak ini sehingga kan netizen terpaksa tag PDRM secara beramai-ramai. Kemudian, belum lagi yang mana seorang pekerja RHB dipecat secara serta-merta that kerana gurauan tidak bertempatnya mengenai pemimpin negara ini iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Meskipun tidak terkait dengan isu 3R, namun setiap tempat kerja ada undang-undang sendiri. Hari ini, viral lagi di media sosial apabila seorang lelaki yang menggunakan nama Syamsul Ridwan telah meninggalkan komen celak terhadap PMS. Lebih menyedihkan apabila profil picture-nya menggunakan baju penjawat awam yang merupakan pemandu KKM. Sangat menyedihkan ya apabila sampai ke tahap ini mereka sanggup mengaji, mencaci, menghina, mengherdik kerajaan. Sedangkan dapat dilihat pada hari ini pelbagai kejayaan yang berjaya dikecapi oleh Malaysia tak kala ditemoleste dengan gahnya jalur gemilang dikibarkan kerana diiktiraf ASEAN di bawah naungan Datuk Seri Anwar Ibrahim rakyat sendiri pula bukannya mahu berbangga sebaliknya lebih kepada nak mengeji di ruangan komen sedih kecewa semua menjadi satu. Seharusnya sama-samalah berbangga dengan keberjayaan Malaysia dalam menjadi tuan rumah ASEAN pada tahun ini. Bukannya menyebarkan fakta yang tak betul sehingga boleh memburukkan nama Malaysia di mata dunia. Jangan biarkan emosi menguasai diri, kelak buruk padahnya. Berhati-hatilah dalam mengeluarkan kenyataan. Jangan terikut dengan cyber super pembangkang sebab sudah terang-terangan mereka dibayar dan akan diikat jamin kalau salah sekalipun. Tapi, jika diri sendiri yang terjerat dalam kes begitu, siapa yang akan merana? Keluarga juga. Kalau dibayarkan di media sosial, siapa yang malu? Keluarga juga. Jadi, fikir-fikirkanlah.